Yang saya hormati pengusir tetap Tan Sri Amirudin, Amiruddin Jemalah pengusir tetap Yang kita kasih dan kita sayangi Yang amat berhormat Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zaid bin Hamidi Yang berhormat Timbalan Presiden Barisan Nenek Presiden Ketua-ketua sayap Wanita Pemuda dan Puteri Majlis Kerja Tertinggi Esko Sayap Dan sidang perwakilan yang saya kasih sekalian Pertamanya saya mengambil ruang untuk merakamkan jutaan penghargaan kepada Yang Amat Berhormat Datuk Syarani Muhammad yang memberikan nak, ruang nak, nak. untuk saya hari ini mengambil tempat dalam perbahasan usul dalam dewan yang sangat besar dan indah ini mewakili perhubungan AMNO Negeri Perak. Nama saya Muhammad Solihin bin Muhammad Tajie, Ketua AMNO bahagian Bukit Gantang. Sidang perwakilan yang saya kasih sekalian, Hari ini saya nak mengambil ruang untuk bercakap soal parti dalam tempoh masa yang akan datang. Tapi dalam kita nak memahami bagaimana kita nak membangunkan parti, kita kena memahami apa realiti parti kita pada masa kini. Silang perwakilan yang saya kasih sekalian, AMNO menghadapi saat yang paling getir pada pilihan raya baru-baru ini. -baru. Kita hanya tinggal 26 kerusi parlimen daripada semua kerusi yang telah dipertandingkan. Dan kita juga sedia maklum Kekalahan UMNO baru-baru ini adalah dek kerana watak-watak yang menjadi duri dalam daging dalam parti. Kita ada watak Abdul Wahab dan Abdul Wahib... macam cerita tiga Abdul tuan-tuan. Yang mereka ini bila Rashidah dengan Hamidah datang jumpa, janji macam-macam. Anak sadik siraraga janji macam-macam. Bagi satu agreement suruh tanda tangan, dia lemah long lay tuan-tuan. Akhirnya bila dah kahwin, tidur di kandang kuda, makan boleh tengok, tak boleh rasa. Tapi nasib baik sahabat-sahabat semua. Nasib baik kita ada watak Abdul Wahub. Abdul Wahub yang bijak sana. Siapa dia tuan-tuan Abdul Wahub yang bijak sana kita? Sudah tentu presiden parti kita. Mungkin malam tu presiden mimpi daripada isteri ulah raja. Dia kata, "Kita ada harta di luar negara. Cari Sulaiman Akhlakin." Dia kata, "Ada harta dekat mana? Ada harta kat Turkmenistan. Guhit Gostan sampai kat negeri setan pun ada harta," dia kata. Akhirnya, tuan-tuan, atas kebijaksanaan itu, hari ini AMNO walaupun tewas kekal jadi sebahagian daripada kerajaan. Allah beri hikmah besar itu buat kita. Tetapi bukan untuk kita mendahbik dada. Tetapi gunakan peluang ini untuk baik pulih parti yang kita cinta. Kita tidak boleh berharap orang luar nak betulkan parti kita. Kita tidak boleh berharap kekuatan parti yang duduk dalam kerajaan perpaduan nasional untuk bantu kita. Tetapi AMNO harus jadi teras utama dan kembali dominan. Kita harus letakkan UMNO kembali ke puncak kuasa Sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian Oleh yang demikian Kita kena pastikan bahawasanya Dalam kita nak membetulkan parti kita ini Kita kena kenal pasti di mana rosaknya tuan-tuan Atap yang mana bocor Dinding yang mana retak Tiang seri yang mana sudah goyang Oleh yang demikian sahabat-sahabat Jika kita gagal untuk membaik pulih parti ini. Ia akan memberi kesan kepada nasib orang Melayu dan Bumi Putera. Selama hampir puluhan tahun, UMNO jadi rumah tempat orang-orang Melayu dan Bumi Putera ini berteduh. Selama ini juga, UMNO juga lah yang jadi pohon rendang. UMNO juga lah yang jadi tangga untuk orang-orang Melayu bermimpi lebih jauh. Bak kata Soekarno, bermimpilah kamu setinggi langit. Jika kamu jatuh, kamu jatuh di antara bintang-bintang yang bergemerlapan. Sahabat-sahabat yang saya kasih sekalian. UMNO lahirkan ribuan bintang. Tetapi ada bintang-bintang itu yang sudah lupa daratan. Hari ini mereka lompat ke sebelah sana. Hari ini mereka khianati kita. Mereka tidak menerangi parti kita tetapi mereka membantu parti lawan kita. Jadi Datuk Seri Presiden gunakan ruang kali ini ketika kita punya kuasa. Lahirkan bintang-bintang yang baru. Dan saya yakin semua yang berada dalam Dewan ini adalah bintang-bintang bergemelapan buat UMNO. Jadi sebelum kita nak bergerak ke hadapan, kita harus faham sejarah. Apakah pernah sebelum ini UMNO hadapi krisis yang sedemikian rupa? Pernah sahabat-sahabat. Walaupun tidak sama, tapi lebih kurang serupa. Zaman Tun Abdul Razak. UMNO hadapi krisis. Kita hadapi 13 Mei 1969. Ketika itu parti-parti yang bukan bersama UMNO mula menunjukkan taringnya. Akhirnya apa yang Tun Razak buat? Tun Abdul Razak ambil pendekatan drastik. Membina pelan jangka masa panjang Bumi Putra dan orang Melayu. Akhirnya wujudlah dasar ekonomi baru. Akhirnya wujudlah Mara. Akhirnya wujudlah Kongres Ekonomi Bumi Putra dan juga Felda. Apa yang lebih penting ketika itu wujudlah Parti Barisan Nasional. Yang ketika itu juga gerakan menjadi sebahagian daripada kita. Sejarah jelas menyatakan yang gerakan ini lebih coveni satu ketika dan ketika mereka masuk ke barisan nasional politik konfrontasi bertukar menjadi politik akomodasi hari ini kita ahli-ahli amno -ahli diberi peluang sekali lagi untuk melihat satu koalisi baru yang akan dipimpin oleh kepimpinan yang berhormat presiden parti kita juga harus lihat sejarah politik di luar negara parti golka seumpamanya yang satu ketika gah umpama UMNO. Hari ini cuma mampu jadi sebahagian daripada kerajaan. Nasibnya hampir sama dengan kita. Tetapi Golkar bukanlah contoh terbaik kerana mereka tidak mampu lahirkan calon presiden yang boleh meyakinkan rakyat. Kita harus lihat kepada contoh parti konservatif di United Kingdom, parti kongres di India dan juga parti LDP di Jepun untuk kita bangkit sebut. Oleh yang demikian, AMNO Perak menggariskan lima teras utama, lima langkah penting bagaimana kita nak membangunkan semula AMNO ini. Yang pertama, kita harus perkukuhkan pengkhadiran parti. Setiap ahli parti harus faham kenapa dia masuk AMNO. Bukan sekadar ikut-ikutan. Ahli parti harus faham kenapa AMNO jadi pilihan bukan parti PAS jadi pilihan. Sebab itu bagi saya hari ini jumlah ahli bukanlah penentu kekuatan tetapi kekuatan jati diri ahli itu jadi sebenarnya senjata utama buat parti. Buat sahabat-sahabat ketua bahagian yang lain. Jangan pernah anggap anak muda sebagai ancaman. Kerana pemuda putri ini adalah penyambung legasi warisan Janganlah kita biar mereka sesat. Dek kerana kita cantas mereka, kita potong mereka dan sebagainya. Tuan-tuan kita ambil kisah Ahmad Al-Bab sebagai contoh. Kalau kita ingat, ada dua orang insan nama dia Muharram dan Safar. Ketika dia kahwin dengan anak Mansur Al-Buayah, bapa dia kata apa? Saya bagi tiga bulan, enter rampas Mansur Al-Buayah punya harta, kasih sama abah. Akhirnya dia gagal tuan-tuan. Bila gagal, bapak dia tinggalkan dia. Akhirnya Muharram dan Safar jadi perompak. Adakah kita nak biarkan anak-anak muda dek kerana kita nak kekal berkuasa? Akhirnya kita halang anak-anak muda untuk berkembang. Hari ini kita harus berjiwa besar. Kita harus beri ruang. Kerana kita political operator. Ketua bahagian ini bukan tentu kita jadi calon. Belum tentu tetapi kita harus jadi ayah yang bangga bila anak kita berjaya. Bukan bila kita tak jadi calon, ketua pemuda jadi calon, ketua putri jadi calon, ada orang lain jadi calon. Kita membuang masa dengan kita sabotaj parti kita. Inilah sebenarnya kanser yang sedang merebak dalam parti Datuk Seri. Yang kedua, UMNO ada harus polisi yang mampan. Tiba masa, kita kena membina polisi yang lebih panjang kesannya dan bukan bersikap sementara. AMNO harus bangkit dan konsisten membawa isu-isu Bumiputra. Saya bersetuju dengan saranan timbalan presiden parti. Bila kita kena buat kongres ekonomi Bumiputra. Sebab kita nak lihat di pandangan mata rakyat. Walaupun hari ini kita sebahagian kerajaan perpaduan, AMNO kekal konsisten memperjuangkan nasib orang Melayu dan Bumiputra. Yang ketiga, pendekatan parti harus lebih segar. Cukup-cukuplah kita jumpa orang muda asal modal ceramah kita sokonglah Amno sebab Amno ni bagi kemerdekaan. Sokonglah Amno kalau tak sokong Amno nanti jadi macam 13 Mei 1969. Tuan-tuan, tahun 1969 pun saya pun tak lahir lagi. 1957 anak muda ini belum lahir lagi. Bagaimana mereka nak merasai kesan itu? UMNO tidak boleh dilihat parti nostalgia. UMNO perlu ada idealisme yang baru. Pendekatan dengan orang muda harus lebih segar. Sebab itu UMNO perlukan penjenamaan semula. UMNO perlu dilihat parti masa hadapan. Sebab itu bagi saya, kalau kita di Perak ni Datuk Seri, ketika di pusat masih lagi bertelagah nak tubuh kerajaan macam mana. SD bertukar tangan, pergaduhan dan sebagainya. Tapi kami di Perak tiga hari je. Terus angkat sumpah Datuk Sarani Menteri Besar. Itu kehebatan yang amat berhormat Menteri Besar Perak. Walaupun Menteri Besar Perak saya ni tuan-tuan tak berapa tinggi tapi jangan pandang rendah pada beliau. Bak kata satu pantun pendek bukan sebarang pendek. Pendek datang dari Yunani. Pendek bukan sebarang pendek. Pendek Hercules bernama Syahrani. Yang terakhir tuan-tuan. Yang ini penting. Kita kena pertahankan institusi presiden. Saya cukup marah asal kalah pilihan raya yang salah presiden. Zaman Pak Lah kita suruh Pak Lah letak jawatan. Zaman Najib kita suruh Datuk Najib letak jawatan. Dan bila zaman Datuk Syed kita kalut suruh Datuk Zaid letak jawatan. Tuan-tuan, bertukar tiga kali presiden undi Melayu makin menyusut. Isunya bukan isu presiden. Isunya kita tidak mempertahankan institusi tersebut. Tuan-tuan, kalau kita nak pergi perang, kita ada raja dan raja ada jeneral perang. Mana mungkin kita hanya ada satu jeneral perang yang namanya Loman Adam. Mana hilang 190 ketua bahagian yang sepatut jadi jeneral perang buat presiden. Kita harus jadikan batang tubuh kita sebagai pertahanan besar buat parti. Biar panah itu menimpa tubuh kita jangan kena institusi presiden kita. Jadi sahabat-sahabat, saya nak bagi tahu Datuk Sri Presiden. Saya sendiri dan sahabat-sahabat ketua UMNO bahagian Negeri Perak sanggup Datuk Sri kalau nak pilih kami jadi benteng utama pada institusi Presiden Parti. Pada masa yang sama juga, saya nak bagi tahu kita harus mengucapkan jutaan terima kasih pada Presiden. Sebab apa saya katakan ucap terima kasih? Sebab buat pertama kalinya PRU yang lalu, PRU yang lalu ramai muka-muka baru diketengahkan jadi calon. Tuan-tuan, saya sendiri walaupun jadi para syuhada macam Latuh Aziz Rahim kalah bila raya. Tetapi saya berpuas hati sebab anu beri ruang pada muka baru. Kenapa nak salahkan kalah bila jadi calon tak pernah nak berterima kasih? sebab AMNO bagi ruang kami anak-anak muda untuk bermimpi setinggi langit. Saya sendiri tak pernah terfikir Datuk Seri jadi calon pilihan raya. Tak pernah terfikir dia akal. Umur 35 tahun jadi calon parlimen. Memanglah kalah-kalah tu kalahlah. Tetapi ia pengalaman besar buat kami yang menunjukkan pada semua anak muda, masuk AMNO ada ruang untuk jadi pemimpin besar. Tapi Datuk Seri, bila saya jadi ketua bahagian ni Datuk Seri, rupanya indah kabar dari rupa Datuk Seri. Sebab dulu masa jadi ketua pemuda bahagian ni Datuk Seri, saya pernah bercakap dengan Dr. Ashraf masa tu dia ketua pemuda Malaysia. Saya kata Dr. Ashraf, bila saya jadi ketua pemuda, saya perasan satu perkara. Paip air kami dah hilang. Maknanya masa itu, kita kalah pilihan raya, pipe air tak ada. Air tak turun ke bahagian-bahagian. Jadi hari ini Dr. Ashraf masa jadi ketua pemuda, akhir-akhirnya dia bagi kita kepala baik. Buka pipe air, Datuk Seri, airnya menitik. Saya cuba semak, Datuk Seri. Kawan-kawan dia perak, bagi tahu, cubalah bagi tahu. Paik ada. Batang paik punya ada. Rupanya Datuk Seri tangkinya dicuri orang, Datuk Seri. Kalau Dato' Ashab dulu cari kepala paip, saya harap Datuk Sri tolong cari tangki itu balik Dato' Sri. Jadi sahabat-sahabat sidang perwakilan yang saya kasih sekalian. Hari ini tanggungjawab besar nak jaga parti bukan di bahu kepimpinan di atas semata-mata. Ini tanggungjawab kita semua. UMNO harus relevan ikut masa. Orang lain dok sibuk TikTok, kita masih stuck di Facebook. Hari ini orang di TikTok kita sibuk di TikTok Tetapi kita ada media streaming yang kita belum explore lagi Jangan kita ketinggalan zaman Kita harus bergerak ikut masa Dan jangan kita saling menyalahkan Kalah pilihan raya salah penerangan Kalah pilihan raya salah presiden Tuan-tuan tanggungjawab setiap daripada kita Bila kita kalah pilihan raya Sejauh mana kita buat kerja nak memenangkan parti kita dan saya kata pada semua orang yang sabotaj parti. Ramai yang sabotaj parti pilihan raya ni. Saya kata pada semua orang. Saya ni jadi calon pilihan raya. Saya maafkan semua orang yang sabotaj saya. Tetapi saya bagi tahu yang sabotaj parti. Dosa anda khianati parti itu akan terus membelenggu hidup anda sendiri. Sahabat-sahabat. Boleh gulung. Jadi, boleh gulung. Eh? Jadi, ada tiga minit. Jadi sahabat-sahabat sidang perwakilan yang saya kasih sekalian. Ketika saya dan sahabat saya ketua pemuda Malaysia Dr. Akmal jadi ketua bahagian, ia bukan satu perkara yang sangat mudah. Tetapi saya nak ceritakan bahawa senyum orang muda boleh berjiwa besar. Datuk Seri saya lawan ketua bahagian, yang kalah lawan dengan saya itu adalah pemangku ketua bahagian. Tapi yang menarik di Bukit Gantang, Datuk Seri, saya jumpa pemangku ketua bahagian Saya kata hari ini kita sedang membina keluarga UMNO Keluarga UMNO boleh dibina atas tiga unsur utama Yang pertama kasih sayang Yang kedua toleransi Yang ketiga saling memaafkan Kami berbincang Dan beliau jadi ketua penerangan UMNO bahagian saya sekarang So saya nak tunjuk yang kalah tak kalah semua Yang menang tak menang semua Hari ini jangan bunuh orang kita sendiri lawan kita perikatan nasional dekat luar sana. Jadi saya berdoakan agar kita terus kuat dan membina parti yang kita sayang dan kita kasih ini. Cukuplah setakat itu. lagi sama esok. Jadi saya akhiri ucapan saya dengan dua rangkap pantun. Yang pertama, tegak rumah kerana sendi Runtuh sendi rumah binasa. Tegak bangsa kerana budi. Runtuh budi hilanglah bangsa. Kalau merenda supaya indah, tekat tenun beri berjambul. Kalau meminta kepada Allah, lambat laun pasti terkabul. Sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Perak menyokong. Terima kasih Perak.